برا بيك بيك باك لاب سبيان لاورجاك نمر باك جينتر سلاب كم نوا بيان تو تيب تو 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 سلاب Dari selap ke pinggir. Nah, itu siang mah. Halo Diti, Diti. Diti kayak dia di sini. Oh. Dan lama ya ya kan ya. Kan baik dong. Kan baik. Kan lawan sini merenggong, lawan. Ni pelba gelawat gelawat dekat sa lawan dekat ni semua di chat club. Ya mau sendiri tadi.